Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. So for this video, we are going to cover ataupun to learn about next subtopic lah, which is 3.2 mole concept, because previously we have learned about 3.1 kan, iaitu macam mana nak tahu, macam mana nak kira RAM and also relative molecular mass. So teacher recap baliklah sikit apa yang kita dah belajar dah sebelum ni dalam 3.1. Okay. Okey, untuk 3.1 kita dah tahu macam mana chemist menetapkan net mass of element yang ada dalam predictable. Kalau awak tengok balik predictable, teacher dah pernah tunjuk dah predictable macam mana, ataupun dalam buku teks kat page 26 something kan ada predictable. Kita dapati semua elemen yang ada dalam predictable tu ada mass masing-masing. So macam mana mass ni jisim ya, macam beratlah. Okay, macam mana chemist dapat nilai mass tu? So dengan menggunakan, so chemist dulu telah menggunakan teknik concept of comparison, perbandingan. Okey, untuk mendapatkan mass of element. So konsep perbandingan ni kita panggil sebagai relative. So kalau jumpa je perkataan relative, maknanya sesuatu tu menggunakan teknik perbandingan lah. Alright, so bila kita nak buat perbandingan, mestilah kita kena ada satu standard. Standard ni macam sesuatu yang tetap untuk kita jadi rujukan sebab perbandingan. Contoh berat A nak compare dengan berat B. So kita kena tahulah standard. Contoh A ni dijadikan sebagai standard, standard yang tetap lah. So kita tahu berat A ni adalah 50 kg. So bila kita timbang untuk dapat, untuk dapatkan berat yang scale yang seimbang, B memerlukan 2 A. So maknanya berat dia 100 kilogram lah kan. So maknanya B ni, berat B ni adalah 2 kali ganda daripada berat A. So ni maknanya dia gunakan teknik comparison. So kita panggil ini adalah berat B ni adalah relative to A lah. So relative lah kita pakai bermaksud dia menggunakan teknik perbandingan. Okay, apa yang kita dah belajar sebelum ni, ingat tak ingat je tu. Pada asalnya, pada awalnya, chemist ni menggunakan atom hidrogen untuk dijadikan sebagai standard. Sebab hidrogen ni adalah lightest atom in predictable. Sangat ringan dalam predictable. So, dia dalam bentuk gas lah sebab dia ringan kan. So, chemist assume hidrogen berat dia 1. So, pada asalnya, chemist nak gunakan hidrogen ni sebagai standard lah untuk dapatkan mass elemen lain. Tapi ada masalah disebabkan inilah, hidrogen ni dalam bentuk gas. So susah untuk hidrogen ni berada dalam keadaan statik lah untuk kita buat perbandingan. So that's why in 1961, so chemist menjumpai carbon 12. Carbon pada asalnya. So macam mana chemist ni tahu carbon ni berat dia 12? Dia gunakan hidrogen dulu sebagai standard untuk dapatkan carbon ni. So sebab standard ni kita kena tahu berat dia berapa kan, mass dia berapa. So carbon, dia nak jadikan carbon ni sebagai standard. So dia kena tahulah berat carbon ni berapa, mass of carbon ni berapa. So dia bandingkan dulu macam ni dengan hydrogen dulu. Alright, so one carbon atom didapati memerlukan 12 hydrogen atom. Sebab hydrogen kan berat dia 1. So nya bila nak bagikan scale tu seimbang, didapati one carbon atom ni memerlukan 12 hydrogen atom. So, chemist assume carbon ni berat dia adalah 12. Okay. So, once dah tahu berat carbon iaitu 12, so barulah boleh jadikan carbon tu sebagai standard. So, ni macam contoh yang teacher tunjuk ada dalam nota sebelum ni kan. Alright, so pertama sekali macam mana dia gunakan carbon ni. So, carbon ni sebabkan dia menggunakan 12 unit of hydrogen kan. So, dia bahagikanlah kepada 12 unit. Okay, setiap unit tu adalah satu unit lah. Ataupun bersamaan 1/12. Satu unit daripada 12 unit tu. Okay. Alright, so contohnya ni teacher bagi contoh. Contoh chemist tu dia nak dapatkan berat helium. Dia jumpalah satu elemen ni helium. So dia timbang, dia dapati scale ni tak seimbang lah sebab tak ada apa-apa kan. So dia gunakan carbon. Tapi carbon ni dia cabut 1/1 unit. Okay, pertama sekali dia guna satu unit iaitu 1/12 lah. So tambah, letak kat scale. Tak sama, tak balance. So maknanya
maknanya kena tambah lagi lah. 1/12 ni kena tambah lagi. So ada berapa unit? 1/12 ada 2. Tak balance lagi. So dia tambah sampai 4. So 4 unit of 1/12 daripada 12 unit kan. Maknanya helium memerlukan 4 unit of 1/12. So ni helium ni adalah 4 lah. Macam tu. So ingat baliklah macam mana. Okey. Alright, so kita fokus kita sebenarnya nak pergi pada 3.2. Alright, so 3.2 ni kita akan fokuskan kepada mole concept. Okey, mole concept ni kena tahu dulu apa itu mole. Mole ni sebenarnya adalah satu unit di mana untuk kita mengira amount of substance that contains as many as particles. Okey, ini. Okey, maksudnya sekarang ni mole ni adalah satu unit untuk kita kira jumlah satu-satu bahan yang mengandungi partikel. Sebab ialah kita dah belajar chapter 2. Chapter 2 ni kita belajar tentang matter. Setiap sekeliling kita ni adalah terdiri daripada matter. So matter ni ada apa? Solid, liquid dan gas. Dalam solid, liquid dan gas ni ada partikel, iaitu sama ada atoms, ions ataupun molecules. So kita nak kira berapakah jumlah partikel yang ada dalam satu-satu bahan tu. Nanti slowly akan faham lah insyaAllah. Alright, so the symbol ataupun unit untuk mole ni adalah MOL. Mole juga tapi without E. Alright, so nya dalam mole concept, teacher ada bagi tahu dalam kelas PDP sebelum ni, ada tiga unit yang kita, ada tiga formula yang kena tahu. So pertama apa? Yang melibatkan number of particles. So, particles ada 3. Ingat balik apa dia. Alright. So, number 2. Formula nak kira mass of substance. Ketiga, formula untuk dapatkan volume of gas. Alright. So, particles ada 3. Ion, atom, molecules. Ini chapter 2 ya. Okay. Alright, so pertama saya kita akan pergi fokus pada first formula dulu, iaitu untuk dapatkan number of particle dalam satu-satu substance. Sebab ni teacher akan explain lagi number of particle ni macam mana. Alright, so untuk number of particles, kita akan menggunakan satu nilai yang constant untuk dapatkan formula dia lah. Dalam formula number of particles ni, ada satu fixed quantity iaitu kita panggil Avogadro constant. So, berapakah nilai dia? 6.02 × 10⁻². So, dalam soalan kadang-kadang bagi, kadang-kadang tak. So, selalunya bagilah. Right? So, kenapa dinamakan Avogadro constant? Sebab, saintis yang menjumpai nilai ni adalah bernama Emidio Avogadro. So, sebab tu nama dia Avogadro constant. Okay. So, nya untuk part ni kita nak kira particles. So particle ada 3, atoms, ions of molecules. Dalam satu-satu substance, berapakah jumlah atom ataupun ions ataupun molecules yang terdapat dalam satu-satu bahan tu, substance. Alright? Okay. So yang ayat ni lain tak apa, teacher terus skip pergi kat sini. Apalah mole tu kan? Okay, mole ni macam ni. Kita gunakan apa yang kita, unit yang kita guna dalam daily life kita lah. Contoh, dozen. Takkan tak pernah dengar dozen? Okay, pencil, tak kisahlah dozen. Tapi dalam ni panggil, bagi contoh pencil. Satu dozen bersamaan dengan 12. Apa lagi kita pakai? Satu pair, one pair is equal to 2 kan? Macam tu. Sekarang ni, kita untuk tajuk ni kita pakai mole. Mole bersamaan 0.2 darab. Inilah pakai Avogadro constant. Alright. So, contohlah Kalau satu dozen, ada 12 pencil. Kalau dua dozen, 2 darab 12 lah. Dapatlah 24 kan. Kalau tiga dozen pencil, kita fahamlah. 3 darab 12 sebab satu dozen 12. 3 darab 12 dapatlah 36. Sama pula juga dengan mole. Mole ni macam unit dozen jugalah. Tapi untuk satu mole, dia mengandungi 6.02 × 10⁻³. Maknanya sekarang untuk satu mole ni ada sebanyak
6.02 darab 10 kuasa 23. Sangat banyaklah kalau kuasa 23 ni sangat-sangat banyak sebab atom particle ni memang saiz yang sangat kecil. Very tiny particles. Alright, so kalau 2 mol, ada berapa? Kalau dia pakai atom kan, ada berapa atom dalam 2 mol ni? So tak terkira kan? So 2 lah, 2 darab 6.02. Okay, sebab 1 mol mengandungi ini kan? Jumlah ni kan. So kalau 2 mol darab sajalah. Kalau 3 mol, 3 darab Avogadro constant. Okay, so teacher skip. Sebab kita dah belajar dalam kelas. Alright, so Avogadro constant is defined as the number of particle in 1 mol. Okay, 1 mol mengandungi 6.02 times 10 to the power of 23. So ini adalah formula yang kena hafal. So sebelum ni teacher ada bagi nota kan. So ini adalah nota untuk PDPR . So okay. Right, so ada 3 cara teacher bagi. Okay, 3 cara untuk ingat formula number of particles. Nak kira number of moles by using number of particles and Avogadro constant, inilah yang kena hafal. Sama ada awak selesa untuk hafal yang macam ni ataupun nombor 2 ataupun nombor 3. So nombor 1 macam mana nak guna? For example, soalan tanya number of particles. Particles ni atom. Kalau dia tanya soalan number of atom, maknanya number of particle lah tu. So, simbol dia N besar. Atoms, ions or molecule. Okay, so nak dapat, kalau number of particle dibahagikan dengan Avogadro constant akan dapat mole. Okay, Avogadro constant, dia punya nilai, dia punya simbol ni N, A. A huruf besar tapi kecil saiz dia. Okay, so kalau mole of particle darab dengan Avogadro constant akan dapat number of particles. Depends pada awak mana yang satu awak selesa nak guna formula satu, cara satu, dua ataupun tiga. Tapi benda yang sama. Alright, so number dua, macam biasalah formula macam biasa. Nak dapatkan number of moles, macam tadi kan, number of particle kena bahagi dengan Avogadro constant. Ni Avogadro constant. N besar ni number of particle. NA kecil ni Avogadro constant. So number of particle bahagi dengan NA dapatlah number of mole. Kalau nak dapatkan number of particles, number of mole kena darab dengan NA. Sama juga macam ni. Mole darab dengan Avogadro constant dapat number of particles. Tapi the most easiest way is by using number 3 pyramid ni. Tapi dengan syarat kena ingatlah kedudukan number of particle kat sini, kat atas, mole kat sini, NA kat sini. Macam mana nak guna? For example, you nak cari number of mole. So, number of particle, kalau yang macam ni, kita bahagi dengan NA lah. Alright? So, what if kalau you nak cari number of particle? So, yang kita bulat ni, kita nak cari. So, ini adalah formula. Kalau duduk sebelah-sebelah ni, maknanya dia dah darab. So, mole darab NA. So, teacher prefer untuk hafal pyramid. But then, you have to make sure yang you kena letaklah number of particle kat atas ni, mole kat sini, NA kat sini. Tu yang bahayanya, takut tertukar. Okay, so kena ingat. Alright. Okay, so yang ni tengok balik. Particles ada 3 kan? Atoms, molecules and ionic. So, apa bezanya nanti kita akan tengok balik. Alright, so kita tengok pada example 1. So, teacher akan tunjuk example 1 dulu. Teacher nak recap balik. Benda ni dah belajar, right? Okay, so example 1, dia tanya the number of atom in copper. Copper ni atom ke molekul ke ions? Copper ni Cu. So, Cu ni hanya ada satu saja kan? One types of element. So, dia adalah atom. So, macam mana dapatkan number of atom? Number of atom ni apa? N besar. Number of particles. Okay, ingat balik tadi macam mana nak cari number of particles? So, mole kena darab dengan N, NA. So, nombor satu, nak cari number of atom, N lah. NCU. Number of atom copper, mole darab, NA. So, 5 mole dia dah bagi dah. Constant Avogadro kena hafal lah. Kena ingat lah. Okay, dapatlah 3.01 times 10 to the power of 24. Tulis sini copper and atoms. Okay. Alright, so number
A ni A kan. B, the number of ions. Ions ni pula pun particles. Maknanya kita nak cari number of particle. N besar. Okay, ions apa dia nak cari? Mg2+. Ha, okay. Ions lah. So, moles darab Na juga sama. Sebab ions tu particles. So, nak cari number of particle ni. Okay, daraplah 0.2 mol darab dengan Avogadro constant. You will get, saya dah kira dah tadi, 1.0204 times. Kalau ion kena ada charge. Okay, ni charge. Charge apa magnesium? Kena hafal tu. 2+, alright. Okay, C. C, dia nak cari apa? The number of molecule. Kenapa molecule untuk oksigen gas? Sebab oksigen gas mengandungi 2 oksigen. So, bila lebih daripada 1 atom, kita panggil molecule. So, molecule ni apa? Particle. So, kita nak cari number of particle juga. N besar of O2. Teacher buat kecil ni maknanya kita menunjukkan nak cari number of particle of copper. Ini Mg2+, O2 tu cara nak buat lah. So, same formula nak cari number of particles, mestilah moles darab Na. So, mesti dia bagi, kena dia bagilah 4 moles darab. Okay, we'll get berapa tadi teacher kira? 2.408 times. Okay. Ini apa? Oksigen molecule. Tuliklah hujung tu. Alright. So, D, the total number of atom in oxygen. So, ada berapa atom dalam oksigen? Ada dua kan? Oksigen. Tu kena make sure tahulah tu. So, kita nak dapat number of atom, maknanya Na. Oksigen lah. Okay, so kira dulu moles darab Na. So, dapat berapa? 4 times 6. Ni baru molekul kan? Dapat macam tadi kan? Berapa tadi? 2.4. Tak habis lagi sebab ni molekul. Dia tanya atom. Ada berapa atom? Oksigen. Ada 2. So, darab kan? 2. Barulah dapat 4.18 darab 10.24. Oksigen. Atoms. Macam tu. Okay. E. Chlorides ions. Dalam zinc chloride. So, ada berapa ions chloride ni? Tengok 2 ni adalah untuk chloride. So, ada 2 lah. Nak cari Cl-. Number of particles juga. Sebab ions kan? Ions particles. Darab Na. Nak terus darab dengan 2 pun boleh. Kalau faham lah. Ni 2 ions. Ions of Cl-. So, masukkan je lah. 0.3 mol. Darab 0.2. Darabkan dengan 2 terus. 2 ions tadi. So, akan dapat 3.612 times 10^23 chloride ions. So, F. F, total number of ions in zinc chloride. So, ada berapa ions? Ion zinc ada 1. Chloride ada 2. So, ada 3 lah. Kan? So, number zinc chloride. Number of particles. So, mole darab Na darab 3 ions. Sebab ada zinc. Ada 2 Cl. 2 tambah 1, 3 ions lah. Okay. So, you akan dapat jawapan dia terus lah. Kita cuba 5.418 darab 10 ions of zinc chloride. Alright. Okay. So, example 2 cuba buat. Dan juga teacher you nak buat and you buat yang ini. Okay. Alright. So, next is number of mole and mass of substance. Ini kita nak kira contoh mass pula. Okay. Teacher recap balik yang ke atas ni. Mana? Yang ini. Nak cakap pasal mass kan? Okay,
kalau nak cakap pasal mass, contoh eh, one dozen kita tahu dah jumlah dalam satu dozen tu adalah 12. Tadi satu mol, jumlah dalam satu mol ada berapa, contoh atom kan, ada berapa? 6.02 darab 10^23. Tapi kita tahu tak mass, contoh mass dia berat dia, tahu tak? Dalam 12 pensel tu mass dia berapa? Ha, kita nak cari mass lah. Okey, maknanya dalam satu mol ada 6.02 times 10^23. Tapi mass dia, untuk mass satu mol tu berapa? Contoh one dozen ada 12 pensel, tapi berat 12 pensel tu berapa? So kita nak kena tahu dengan menggunakan formula, next formula lah. Alright. So the number of mole of substance is impossible to be determined by counting the number of particles in the substance, sebab susah untuk kita kira satu-satu lah sebab partikel sangat kecil. Right. So untuk mendapatkan mass, kita memerlukan molar mass. Okay, nak kira number of mole and mass of substance, kita perlukan molar mass. Molar mass ni adalah mass of one mole of substance. Ha, macam mana kita nak dapatkan molar mass? Sama macam you dapatkan REM dan juga RMM. Bezanya REM A ni atom. So dia ada satu je lah. Carbon 12, MG ni atom, berat dia 24, fluorine ni berat dia 19, ni atom lah ni. So yang ni, REM, M ni molecule, ni maksudnya lebih daripada satu atom. So macam mana kita kira RMM? Ni inilah. 12 CO2, contoh CO2 molekul lah sebab dia lebih daripada satu atom. So C tambah 2 oksigen, berat dia mesti dia bagi. Dia akan bagi dalam soalan 16 tambah 16. So dapat 44. Inilah dia molar mass. So apa beza relatif dengan molar mass? Beza dia molar mass ada unit. Tu je beza dia. Cara kira sama. Kalau relatif tak ada unit sebab ini adalah konsep perbandingan. Kalau molar mass kita guna unit lah, kita timbang macam tu. Okay, so ini adalah unit dia. So teacher prefer you hafal yang ini. G per mole. Okay, mudah. Alright. So kita terus pergi kat sini. Contoh, copper. Kita tahu REM untuk copper adalah 64. So molar mass dia 64 lah. Cuma tambah unit sahaja. Okay. So H2O. Macam mana nak kira RMM? So 2. 2 sebab ada 2 hidrogen kat sini. So hidrogen berat dia 1. So 2 darab 1 tambah dengan 1 oksigen. Oksigen berat dia 16. So dapat 18. So molar mass dia adalah 18 gram per mol lah. Tambah unit sahaja. Alright. So make sure kena mahir lah cara kira molar mass ni. Sebabnya molar mass ni kita boleh kira sendiri. Sebab dia mesti bagi dalam soalan. Alright. So ini pun samalah. Okay, so unit dia, unit pula, formula dia adalah yang ini. So, tiga cara juga nak pilih yang mana. Tapi teacher kata dah, teacher suka guna pyramid. And second one, teacher suka guna yang ini. Okay, so kena hafal. So, itu kalau nak guna yang pertama. Kalau mass of particles, mass of substance dibahagikan dengan molar mass yang kita kira tu, so akan mendapatkan mole. So, kalau mole of particles didarabkan pula, dia terbalik, dengan molar mass akan dapat mass of particles. Kalau yang kedua dia kira, dia buat macam pula. Dia number of mole is number of mole and kecil eh. Mass over molar mass. Make sure mass kena dalam gram sebab molar mass unit dia adalah gram per mole. Kalau dia bagi dalam kilogram, tolong tukar dulu, darab dengan 1 kg is equal to 1000 gram kan. So kena darab lah. Darab 1000. Kalau dia bagi 5 kilo, kilogram. So darab lah dengan 1000. Tukar dulu unit kepada gram. Baru boleh pakai formula ni. Okay. So ya, kalau nombor 3, kalau rasa 1, 2 ni susah nak ingat, so hafal ini. Tapi kena tahu, kena pastikan ini molar mass eh. Awak ingat kedudukan dia. So nak dapatkan mass, mole darab REM ataupun molar mass lah. Nak dapatkan mole, ni mass bahagikan dengan molar mass. Okay. Alright, so teacher nak tekankan dulu unit dia, simbol. N kecil adalah number of mole. Okay. N besar adalah number of particles. Lagi. Apa lagi? N is Avogadro
constant. Alright, so kalau teacher buat MR, ini adalah molar mass. Kalau teacher buat MV kecil, ni R kecil. MV ini molar volume. Okay. So kena hafal, jangan keliru ya. Kalau buat N kecil tu adalah number of mole. N besar number of particles. Ya. Kalau rasa tak confident, tulis penuh. Alright, so example ini pula. Calculate mass of 2 mole. Kalau mass, apakah formula nak kira mass tadi? Nak dapatkan mass, so mole times molar mass. So mole times, dapatkan mass, mole, yang kecil kan darab, molar mass. Okay, so mole dia bagi 2, of apa ni, water kan. So kiralah molar mass untuk water. Macam ni kira dia. Macam mana kira dia? Ha. Okay, so 2 darab 18. Ni dalam modul ya. Dapat berapa? 36 gram. Okay. So ini pula. Ni dalam modul page 29 eh. Teacher ambil soalan ni. Alright, so dia kira ni pula. Soalan ni pula kira number of mole. So number of mole mass kena bahagi dengan molar mass. So berat dia bagi berapa? 15 gram. Dah siap-siap dalam gram. So yang ni boleh kira sendiri 18 gram per mole. So akan dapat 45 gram bahagi 18 gram per mole. Akan dapat 2.5 mole lah. Senang je kan. Ok, ini adalah latihan latihan dalam modul page 29 dan 30 juga. Ok, so pertama sekali soalan tanya apa? Mass. So, kena tulis dulu formula dia apa? Two step dia. Mass, number of mole, and kecil darab MR. Okey, baru masukkan nilai. So dia bagi 3 mol darab ini. Ini dia mesti sepatutnya dia bagilah relatif dia NA berapa. Okey. So kalau dia tak bagi, tengok pada pre-table. Pre-table pun dia akan bagi dalam exam ya. Oksigen 16 dan dia akan bagi macam ni. Hidrogen. Hidrogen berat dia 1. So bolehlah kira. So 23, ni molar mass dia 23, tambah, nak kira asing pun boleh. Molar mass kira kat sini ke tak apa. 16, nak secure kira asing lah kan, tak nak bagi confused. So 3 mol, dah nak berapa tu eh. Molar mass dia 40. Okay. So akan dapat 120. Okay. Alright. So, ataupun teacher tunjuk macam ni. Nak senang, kira dulu. Nak senang macam ni. Satu, mestilah tulis formula dulu. Mass and darab MR. So, kira kat sini pun boleh takut awak keliru je. Molar mass of sodium hydroxide of NaOH. Kiralah. 23 tambah 16 tambah 1. So akan dapat 40 gram per mole. Baru masuk formula. So mass, number of mole dah bagi dalam soalan. Darab dengan 40. Mana-manalah. Siapa yang dia laju sikit, dia akan skip. Nak kira molar mass tu. Tapi janji betul lah. Okay. Alright. So buat eh dalam modul tu. Okay. Number 2, number of mole. Okay. Dia tanya number of mole. So check. Dalam gram ke dah? Dah dalam gram. Kalau kilogram kena darab 1000. Okay. Pertama sekali mesti tulis formula. Number of mole. Kalau dia minta number of mole. So number of mole nak cari ni macam mana? Mass bahagi dengan M. MR. So 2. So MR. Dulu lah cari N, kira asing lah. So tadi dah kira kan. So 23 tambah 16 tambah 1. So 40 gram per mole. So ni baru boleh masuk formula sebabnya mass dah ada. Gram bahagi 40 gram per mole. So akan dapat 0.5 mole. Senangnya. Okay. So teacher nak awak buat 3, 4, 5,
dan 6. Nombor 6 teacher tolong buat. Takut tak dapat. 6 dengan, okey. So, yang ini kena tahu macam mana nak kira sumber 6. Okey, so mass, dia nak mass. Tapi tiba-tiba dia bagi sini N. Tak ada kaitan kan? N ada formula dia. Mass ada formula dia. So, apa yang nak kena buat? Haa, so dua-dua ni kalau kita perasan, dalam mass ada number of mole, dalam number of particles pun ada number of mole. So, dari sini kita boleh cari number of mole dulu. Okey, so apa yang boleh cari? So, kalau kita nak pakai mass, kita tak tahu formula mass. Kejap. Number of mole darab molar mass. Tapi kita tak tahu number of mole lagi. So, tak boleh pakai lagi formula ni. Okay. So, ini pula number of particles ni dia bagi N. And Avogadro constant, of course, kita tahu kan? Na. So, boleh kira number of mole. So, kita akan pakai formula number of mole. Number of particles N. N bagi dengan Na. Untuk dapatkan number of mole. Sebabnya dua-dua ni ada number of mole. So, kita boleh carilah number of mole tu. So, sini mass. Dia memerlukan number of mole. Kita tak tahu number of mole. Kita tak tahu mass, kita tak tahu number of mole. Kita tak boleh dapat apa-apa. Ya, tapi kalau pakai formula ni, kita tahu N ni berapa. Dia bagi dalam soalan. Na ni memang constant. Kita tahulah. Okay. Bahagi. Akan dapat berapa number of moles? 0.5 mole. Dah dapat number of mole, baru masuk kat formula nak cari mass. Sebab kita dah tahu number of mole. Molar mass boleh cari kan, 0.5 mole. Molar mass of copper, kalau tengok pada periodic table ataupun dia bagi dalam soalan, adalah 64 gram per mole. Okay, so jawapan dia adalah 32 gram. So, kena rajin buat praktis . Baru tahu macam mana nak buat. Okay. Okay, next. So, buat soalan ni part 3, 4 dan 5. Okay, so sekarang ni last kali adalah number of mole and volume of gas. Sebabkan gas ni dalam bentuk gas lah. Dia bergerak, sentiasa bergerak. So, kita tak boleh dapatkan mass. Okay, mass ni untuk solid kan? Ataupun liquid boleh lah dapat mass. Kalau gas, kita kena kira isi padu, volume. Gas is very light. So, it is difficult to measure the mass of a gas. Yes, it is easier to measure volume of gas. So, sekarang kita pakai tadi, kalau mass, kita pakai molar. Mass, kalau ini untuk volume, kita ada molar volume. So, molar volume is the volume occupied by one mole of gas. So, molar volume, dia ada dua condition, ada dua keadaan. Satu, 22.4 ni, dm cube per mole. Kita panggil STP, Standard Temperature and Pressure, ataupun 24. Okay, so 24 mole, dm cube per mole at room condition. Okay, dia ada dua, dia ada molar volume, ada STP, ada RTP, ataupun room condition. So, nilai-nilai ni dia akan bagi dalam exam. So, tak perlu hafal, right? Okay, so macam ni lah. Kita terus pergi kat formula dia. So, formula dia macam ni. 1, 2 dan 3. So, kalau ini nak volume of gas bahagi dengan molar volume, tak kisahlah dia, dia akan bagi tahu lah dia nak STP ke ataupun RTP. Okay. Bukan RTP lah, room conditions. Right, so akan dapat mole. Kalau mole darab dengan molar volume, so akan dapat volume of gas. Okay, sama juga ini, sama juga ini, okay? So, ini teacher pakai MV kecil. So, itu molar volume. So, ni adalah N. Dalam volume lah. Okay, so apa yang kena tahu, kalau lah dalam molar mass, dalam mass, dia kena dalam gram. So, kalau dalam volume adalah dm cube. Dm cube ini, tengok sini. Dm cube macam liter lah. So, kalau soalan bagi dalam cm cube, so kita kena tukar dalam bentuk dm cube, kita kena bahagi 1000. Kalau dia bagi dalam cm cube. So, kena tukar dalam dm cube bahagi 1000. Sebab molar volume dia dalam dm cube. So, barulah boleh
cancelkan. Alright. So ini adalah contoh-contoh soalan yang harus dibuat. Okey, ni lah contoh. Dia bagi eh. Ha, dia bagi. So jangan risaulah. Okey, so kita try buat soalan nombor 1. Number 1. Dia minta apa? Volume. Volume. So terus buat formula. So volume eh. Nombor 1A. Hello. Okey. Volume macam mana nak kira? Number of mole, darab molar, volume. So, dia bagi tak? 7 mole. Molar volume dia nak dalam apa? Dia kata STP. So, ambil nilai STP mana? Ini 22.4. DM cube per mole. Unit jangan lupa ya. So, dapat berapa? 7 times 24 dan 156.8. Salah dalam web ni, DM cube. Okay, make sure ada unit. Wajib final tu mesti ada unit. Kalau number of mole, unit dia mole. Okay. Okay, B. Dah dia minta mole. Okay, N. Dia cari N. Nak cari N ni. So, volume bahagi molar volume. Apakah dia tanya? 896 dalam cm cube. Tak boleh pakailah cm cube ni. Kena tukar bahagikan kepada 1000 baru dapat dm cube. Sebabnya STP dengan RTP ni dia punya formula adalah dm cube. So kena tukarlah dm cube. So 896 dalam STP. So STP kena pakai nilai ni eh. Okey, 896 bahagi 1000 dulu. Kita dapat 0.896 dm cube. Baru boleh guna. Okay, volume 0.896 dm cube. Tadi STP kan? STP 22.4 dm cube per mole. So, kita dapat berapa? Akan dapat 0.04 mole. Inilah formula untuk unit untuk mole. MOL. Without E. Okay, so kerja awak macam biasa. 2, 3, 4, 5. Semua. Alright, so that's all for this video. Ada 3 formula yang kena hafal, iaitu yang melibatkan number of particles. Number of particle kalau dia tanya. Number of atoms, number of ions ataupun number of molecules. So, kita pakai formula number of particles lah. Kalau soalan tanya pasal mass, kena pakai formula mass. Kalau soalan tanya pasal volume, kena pakai formula volume lah. Alright, so that's all. Kalau ada soalan, tanya kat Telegram. So, thank you.